Hai, selamat pagi, salam sejahtera Selamat pagi Penamaan calon di Malaysia Ya, memang ini cerita tentang politik Malaysia Aku nak cerita dengan kamu semua sepanjang hari ini perkembangan-perkembangan terkini dalam penamaan calon di Malaysia Live hari ini, berita yang paling uh, menggemparkan seluruh Malaysia berkaitan dengan Zahid Hamidi dan juga Amno dalam pencalonannya Beberapa jam sebelum uh, pencalonan berlaku Zahirah Bidi ditimpa malang yang tak kepalang. Malangnya bukan luar biasa, bukan alang-alang memang luar biasa. Apabila komponen terbesar di barisan nasional iaitu parti MCA telah pun hampir-hampir ah, di satu kawasan ini meninggalkan AMNO. Dia bukan meninggalkan AMNO terus keluar dari AMNO tetapi MCA telah pun menutup bilik gerakan dan memboikot kempen PRU di Batu. Parlimen Batu. Wah, ini cerita yang paling hangat. Aku rasa ini adalah berita yang paling sukar diterima. Mungkin akan membuatkan Zahid Hamidi tak dapat lena tidur dan sebagainya. Adakah ini indikator bahawa barisan nasional akan tumbang di Parlimen Batu dan seterusnya di seluruh Malaysia? Kita akan nantikan beberapa hari lagi. Ini semua berlaku akibat insiden penutupan beberapa bilik ger gerakan AMNO gara-gara tidak puas hati yang turut berlaku di beberapa tempat di seluruh uh, negara seluruh dunia pula, seluruh negara apabila pencalonan pemilihan calon yang dibuat oleh Zahid Hamidi menimbulkan ketidakpuasan hati yang melampau daripada kalangan pengundi-pengundi uh, calon dan akar umbi ini semua uh, melampaui aku rasa ini kali pertama sepanjang 60 tahun AMNO berkuasa sepanjang 60 tahun uh, memerintah pernah memerintah ini kali pertama berlaku begitu teruknya apabila uh, kali ini MCA pula melakukan perkara yang sama deg marah kepada gabungan mereka yang iaitu Barisan Nasional. Difahamkan kemarahan bahagian Batu itu berkaitan dengan pembahagian kerusi bagi Parlimen Batu. Kejadian yang dirakam selama 13 saat berdurasi 13 saat itu tular di mana-mana media sosial dalam caption lagi pemberontakan dalam BN. MCA boikot calon MIC Parlimen Batu. Wow. Ini satu perkara yang aku rasa perang dalaman AMNO yang mungkin akan mencetuskan Perang lebih besar dalam kalangan Barisan Nasional sendiri. Dalam AMNO sudah ada perang dalam Barisan Nasional juga sudah ada perang. Kalau baru-baru ini MIC yang uh, hampir memboikot dan juga tak rasa puas hati kena pemilihan calon kali ini pula MCA pula memberontak dalam AMNO uh, BN maaf saya BN dan pula memboikot calon MIC Parlimen Batu. Melalui klip video yang disiarkan di tular media baru-baru ini kelihatan sekumpulan lelaki menjerit sambil merantap sepanduk berwarna biru yang digantung. Sebelum ini, pengurusi Barisan Nasional Datuk Sri Ahmad Zahid Amidi, telah pun mengumumkan calon Parlimen Batu iaitu Datuk Kohilan Pilai daripada MIC. Namun sehari kemudian, Presiden MCA Datuk Sri Wi Ka Siong mengesahkan kerusi itu akan ditandingi oleh MCA bukan MIC katanya keputusan itu dicapai hasil perbincangan dengan Zahid sebagai pertukaran kerusi dengan Parlimen Padang Serai telah pun diberikan kepada MIC namun apa yang berlaku perbincangan keputusan pertukaran kerusi yang telah dibuat itu seakan-akan telah pun dikhianati oleh Zahid Hamidi apabila uh, akhirnya BN mengesahkan Kohilan akan kekal sebagai calon gabungan itu di Parlimen Batu. MCA kemudian mengumumkan Yi Teo Klok sebagai calon mereka di Parlimen Batu. Namun Presiden MIC Tan Sri S.A. Vigneswaran menegaskan calon MIC akan tetap bertanding di Parlimen Batu. Menurut laporan Sin Chiu Daily, Yu dan Ketua Bahagian MCA Batu iaitu Lim Beng Hian mengetuai kira-kira 20 orang menurunkan kain rentang dan menutup pusat operasi itu hari ini. Yu enggan mendedahkan butiran lanjut namun katanya tindakan mereka hari ini adalah kerana MCA bahagian Batu sangat marah. Saudara-saudara, apakah ini adalah manifestasi kepada uh, perasaan ahli dalaman barisan nasional yang sudah memuncak? Marah terhadap kepimpinan Zahid Hamidi. Aku fikir ada beberapa perkara yang mungkin boleh kita sama-sama fikirkan. Yang pertama, contoh yang berlaku ketidakpuasan ialah ada beberapa bahagian yang telah dilaporkan melalui media yang dikatakan bahawa hanya seorang yang dicalonkan seperti kalau aku tak silap Sahid dan Kasim dan Anwar Musa. Satu orang nama saja yang dicalonkan oleh bahagian untuk menjadi calon pilihan raya PRU kali ini untuk parlimen namun yang membuatkan mereka tidak puas hati ialah apabila nama yang dicalonkan itu tidak pula menjadi calon nama yang tidak dicalonkan pula menjadi calon itulah yang mereka tidak puas hati bukan karena tidak jadi dicalonkan seperti Saidan dan Anwar Musa tapi sumber mengatakan bahwa mereka tidak puas hati karena nama yang dicalonkan tidak pula dicalonkan nama yang langsung tak ditulis pula menjadi calon pula Semalam tular satu video atau dua video yang menarik. Yang pertama berlaku di Tanjung Karang apabila Noh Omar uh, di, di di dipaksa oleh para pengundi dan akar di Tanjung Karang supaya Noh Omar tetap bertanding di kawasan tersebut, parlimen tersebut dan mereka kata uh, uh, Noh Omar mesti mesti menjadi calon di kawasan tersebut sehingga kan iyanya tular mendapat tuntunan yang begitu banyak dan banyak reaksi daripada orang-orang eh -orang, uh, netizen-netizen yang mengundi di sana ataupun yang juga menonton video itu. Video yang kedua yang tular juga ialah membabitkan uh, amukan daripada seorang lelaki yang men uh, menuntut supaya calon yang mereka mahu, calon tempatan di kawasan tersebut patut dicalonkan oleh AMNO dan Barisan Nasional tapi menurut laporan sumber yang kita terima video tular itu mengatakan bahwa mereka tidak puas hati kerana calon yang dicalonkan di kawasan itu bukan anak tempatan dan bukan uh, orang tempatan yang memahami keperluan mereka dan mereka sebenarnya tidak mahu calon itu di kawasan tersebut yang menarik juga apabila calon Greek uh, siapa lagi kalau bukan kamu tahu siapa kan calon Greek juga ditolak oleh akar umbi di kawasan Greek sendiri apabila mereka kata mereka mahu calon uh, tempatan yang menarik juga ialah penamaan calon hari ini kita akan melihat uh, Khairi Jamaluddin akan bertarung menentang di Sungai Bulu Mission Impossible dengan terpaksa menelan juga keadaan itu apabila memang hampir mustahil Kairi menang di kawasan uh, Sungai Buloh kerana kawasan itu telah dibenangi oleh parti pembangkang iaitu PKR dengan kelebihan undi kalau tak silap 24 ribu pada PRU 14 yang lalu. Bagaimana mau mencuri semula undi 24 ribu majoriti itu itulah yang hampir mustahil. dan kemarin apabila Kairi uh, bercakap tentang uh, Sungai Buloh orang mula memberikan reaksi mereka kata. Kenapa bertahun-tahun ataupun kenapa Khairi semasa jadi Menteri Kesehatan, uh, Khairi tidak meningkatkan uh, kualiti di Sungai Bulu. Sudah menjadi pilihan uh, ahli calon di pilihan raya barulah beliau bercakap tentang meningkatkan kualiti uh, hospital Sungai Bulu kata netizen yang melihat video tersebut. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa terus ikuti penamaan calon di seluruh Malaysia. Kita jumpa lagi. Bye-bye.